Saya nak saya nak Semua sihat. Sihat, sihat. Bagus. Semua sihat. Ah, uh, ini semua hadir kan? Hadir, hadir tu cikgu. Okey, okey. Baik. Jadi sebelum kita mulakan kita punya kelas ni, ah, uh, kita mulakan dulu dengan bacaan doa Al-Fatihah. Al-Fatihah. Jali Saya nak cari kamu semua Apa pendapat kamu tentang gambar yang saya tunjukkan ni? Ini bukan gambar binan ke cikgu? Ha ah, Betul? Batik cikgu Ah betul? So Venom dan juga batik ni telah diinspirasikan oleh pelukis yang bernama Arif Rafhan Dan beliau telah di, diberi perhargaan oleh Sony Cien Malaysia Dalam penghasilan batik ini So, saya nak tanya lagi lah Pada pendapat kamu uh, Hari apa yang kamu nampak Cikgu-cikgu di sekolah memakai baju batik. Hari, hari, hari Khamis, cikgu. cikgu. Ya, yeah, betul. Uh, jadi, batik ni, kalau kita nak tahu, merupakan salah satu jenis tekstil yang sangat sangat popular di Malaysia dan menjadi antara sumber warisan terindah yang perlu kita hargai. Negeri yang menjadi menjadi kritis kraf batik ini ialah Kelantan dan Terengganu. Namun, batik kini semakin berkembang dan diusulkan oleh ramai pengusaha di seluruh negara. Dahulunya, batik batik banyak digunakan sebagai kain sarung. Kini, Batik menjadi pilihan peminat fashion kerana motif dan warna yang sangat sangat eksklusif. Keindahan kraft tradisional ini boleh dilihat dari sudut kreativiti dan penghasilan kehalusan motif ni yang sangat unik. Susunan motif yang dihasilkan memaparkan nilai etika dan estetika yang sangat unik. Jadi saya akan pergi satu persatu proses penghasilan seni batik. Terlebih dahulu kamu Mesti tertanya-tanya. Apakah gambaran di harapan ini? Apakah perbezaan dia? Ya, memang ada perbezaan daripada segi corak mereka. Jadi yang pertama yang kamu boleh lihat di sini bagi corak yang pertama ini dinamakan sebagai batik pelangi Dan yang kedua ini Dikenali sebagai Batik Cantik Yang ketiga Dinamakan sebagai Batik Blok Yang terakhir ini pula Dinamakan sebagai Batik Skrip Jadi saya saya akan pergi satu persatu bagaimana proses penghasilan batik ini. Dia ada batik pelangi, batik santai, batik klop dan juga batik strip. Jadi kamu boleh lihat video yang ini saya kongsikan terlebih dahulu sebelum saya ceritakan yang lebih lanjut tentang proses penghasilan batik ini satu demi satu. Baik, cikgu. Kita akan mulakan dulu dengan batik pelangi. Jadi seperti mana yang kamu lihat video sebentar tadi Batik pelangi ini ialah batik yang tersua di negara kita Batik ini diperkenalkan oleh Minah Pelangi dari Terengganu Dan juga Han Cik Su dari Pelantan Batik pelangi merupakan batik yang tidak menggunakan lilin Dan salah satu teknik penghasilan corak batik pelangi adalah menggunakan teknik ikat celup seperti mana yang saya tontonkan kepada anda melalui video tadi dan teknik ini memerlukan kreativiti semasa mengecat dan mencelup kain ke dalam perwan jenis ikatan yang selalu digunakan ialah simpulan ikatan limpatan dan juga jahitan terdapat beberapa jenis pewarna yang boleh digunakan dalam proses ikat e celup antaranya pewarna remazol dan juga neptol. Pewarna neptol tidak perlu melalui proses mematikan warna. Jadi batik pelangi selalu digunakan untuk membuat baju, duduk dan juga selepak. Jadi kita teruskan dengan proses pembuatan batik bagi batik cantik kita tengok dahulu video penghasilan batik cantik pula okay. Jadi Seperti mana video yang anda lihat semua ni Yang telah anda tengok Sebentar tadi Batik canting Ataupun Batik lukis ini Mempunyai nilai komersial yang sangat tinggi Batik lukis ini Diminati oleh pengguna Dan penggemar fashion Kerana Pemilihan dan penggunaan warna Jenis kain Kerana motifnya yang Sangat kreatif Kombinasi tradisional dan juga kontemporari mempengaruhi perkembangan batik canting. Kaedah penghasilan batik ini adalah dengan menggunakan canting yang diisi dengan lilin cair untuk melakar corak atau motif di atas kain. Kemudian lakaran ini akan diwarnakan mengikut kreativiti pembatik. Bahkan seperti damat ataupun rosin perlu dimasukkan ke dalam Campuran lilin untuk mengelakkan lilin daripada patah dan memudahkan proses mencanting. Minyak masak juga boleh ditambah ke dalam campuran lilin dan juga damar. Sukatannya adalah sebanyak 500 gram lilin ditambah dengan 3 sudu minyak masak. Batik ini banyak digunakan untuk menghasilkan pakaian. Seperti selendang scarf, tali leher dan juga sebagainya. Lain itu juga, uh, canting ni boleh juga digunakan sebagai hiasan perlengkapan rumah serta pelengkap hiasan dalaman yang cantik dan juga menarik. So, kita pergi pula pada proses penghasilan paket cloth. Kita lihat dulu video yang saya akan tayangkan di harapan ini. Okey. Jadi batik blok pula uh, Ataupun boleh dikenali sebagai batik cap atau batik terap. Batik blok ini dihasilkan menggunakan blok ataupun sarang. Pada awalnya blok yang digunakan diperbuat daripada kayu dan hanya menggunakan warna hitam dengan latar belakang berwarna putih. Kemudian penggunaan blok kayu bertukar kepada blok besi. Kini blok dihasilkan daripada campuran bahan berbagai timah dan juga zinc. Corak dan motif yang dihasilkan lebih kemas, halus serta lebih tinggi nilai seninya. Proses ini memerlukan sekurang-kurangnya tiga warna dengan tiga buah blok yang berbeza. Pewarna yang digunakan seperti ramazol dan juga neptol. Sama juga macam batik-batik yang saya sebutkan sebelum hey, batik blok ini. ini batik pelangi, batik cantik. Dia menggunakan pewarna yang samalah. So batik blok melibatkan penggunaan uh, meja terap. Meja terap ni pula diperbuat daripada kayu atau logam yang diisi span dan dialas dengan plastik. Kepingan span berfungsi untuk menyerap dan menakung air. Span perlu dipastikan sentiasa basah dalam proses penyujukan dan pembekuan lilin semasa capan dilakukan. Hasil hasil batik blok ini digunakan untuk membuat pakaian kebiasaan dan juga kelengkapan rumah. Seperti gambar yang tertera di hadapan ini. So, yang terakhir adalah penghasilan bagi batik skrin. Saya akan tunjuk terlebih dahulu video ringkas penghasilan batik skrin ini dilakukan. Jadi batik screen ini berbeza dengan batik yang lain kerana tidak menggunakan lilin panas. Batik ini menggunakan lilin sejuk dan skrin saring sutera untuk memindahkan motif pada yang lain. Motif atau corak yang disediakan dipindahkan daripada kertas ke skrin saring sutera secara berpendedahan imej pada cahaya. Proses pemindahan motif ke atas kain menggunakan teknik terapan lilin sejuk. Lilin tersebut akan diratakan di atas skrin saring setera yang diregangkan di atas pemidang. Penggunaan teknik cetakan saring setera ini dapat menghasilkan imej yang sekata berulang kali. Batik skrin ini sangat digemari oleh pengusaha batik kerana proses penghasilannya yang mudah, menarik dan menjimatkan masa Jadi Saya ada uh, menyediakan Aktiviti Secara berkumpulan Di mana aktiviti ini Ini dinamakan sebagai Fan and Pick Di mana saya akan bagikan kamu Kepada beberapa kumpulan uh, Yang terdiri Daripada lima orang Kalau dekat saya ni ada empat kad Jadi empat kumpulan lah So saya nak seorang wakil untuk pilih ikan ni terlebih dahulu Yang mengadu ni cilin-cilin uh, bagi oh, Boleh ambil hmm. Lagi dua, lagi dua Okay Terbaik Jadi saya bagi tempoh selama hmm, 5 minit untuk kamu bincangkan dengan ahli kumpulan kamu dan secara sukarelanya tampil ke hadapan untuk menceritakan tentang jenis-jenis batik dan juga penghasilannya mengikut uh, mengikut kad yang saya berikanlah untuk setiap ahli kumpulan dan uh, Secara sekurang mengikut mengikut uh, nombor kumpulan masing-masing Seperti nombor 1 ke, nombor 2, nombor 3, nombor 4 Ok, semoga berjaya Baik, okay, saya cikgu Ok, saya punya kad, saya dapat batik jenis batik terap atau batik blok Ok, saya akan ceritakan sedikit dari apa yang saya faham tentang video yang kita tonton sebentar tadi Uh, batik terap merupakan uh, jenis batik yang dihasilkan menggunakan seni uh, terap ataupun kita panggil sebagai cop. Copnya biasanya diperbuat daripada kayu atau bahan logam seperti besi dan tembaga. Uh, Okey, Kak dia punya cara pembuatan batik ini adalah blok dicap ke atas kain putih dan biasanya uh, maksimum uh, penghasilan dia adalah menggunakan tiga warna saja. Itu saja daripada saya cikgu. Terima kasih. Baiklah bagi kumpulan kami kami mendapat uh, batik canting. Okay batik canting ni uh, sebagaimana yang kita tahu ada mempunyai nilai komersial yang sangat tinggi dan selain daripada kita jadikan sebagai pakaian, kita, uh, batik canting juga boleh dijadikan sebagai selendang, scarf, beg tangan dan lain-lain lagi lah. Okay proses penghasilan bagi batik canting ni ada kami uh, listkan kepada enam. Yang pertama adalah campuran lilin uh, cair dimasukkan ke dalam satu alat yang dipanggil canting yang digunakan sebagai penghalang warna daripada merebak. Yang kedua adalah kita gunakan alat canting tadi untuk melakar di atas permukaan kain dasar yang telah ditegang. Dan yang ketiga adalah uh, kita bancuh pewarna yang kita nak sama ada warna merah ke, warna biru ke, warna pink ke, uh, boleh je mana-mana. Dan yang keempat kita gunakan pewarna tadi untuk mewarna corak yang kita telah buat dengan pewarna batik yang tadilah. Okey, yang kelima adalah kita mematikan warna dengan menggunakan sodium silikat ataupun kita panggil bahan pemati warna. Sebab kalau kita tak menggunakan sodium silikat, uh, warna daripada batik tu akan lebih mudah luntur. Dan yang keenam kita akan jemur batik tersebut sampailah dia kering. Itu saja perbincangan daripada kumpulan kami. Terima kasih. Baiklah, kumpulan saya hari ini mendapat tajuk mengenai batik pelangi. Apakah batik pelangi? Batik pelangi ialah batik yang tertua di negara kita iaitu di Malaysia. Batik ini diperkenalkan oleh Minah Pelangi dari Terengganu dan Haji Cik Su dari Kelantan. Batik pelangi merupakan batik yang tidak menggunakan lilin. Yang maknanya batik pelangi ni tidak serupa dengan batik-batik yang lain sebab tidak menggunakan lilin. Salah satu teknik penghasilan corak batik pelangi adalah menggunakan teknik ikat celup. Teknik ini memerlukan kreativiti semasa mengikat dan mencelup kain ke dalam pewarna dan teknik inilah yang membezakan antara uh, banyaknya batik-batik yang dihasilkan oleh ramai orang. Antara alat dan bahan yang diperlukan untuk menghasilkan batik pelangi adalah seperti berikut. Pertama, masukkan guli ke dalam kain dan ikat dengan tali atau getah mengikut corak yang diingini. Yang kedua, kita perlulah menyediakan bahan pewarna remazon untuk mewarnakan kain tersebut. Seterusnya, masukkan kain atau pewarnakan kain dengan warna yang telah disediakan atau menggunakan berus pada bahagian yang diikat. Dan seterusnya kain diwarnakan dengan beberapa warna untuk mendapatkan corak pelangi. Setelah warna itu kering ataupun kain kering, uh, bolehlah untuk kita membuka ikatan tersebut. Kemudian kain itu direndam di dalam sodium silikat untuk mem mematikan warna. Jadi itu adalah proses penghasilan bagi batik pelangi. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih. Baiklah, uh, saya wakil daripada kumpulan empat. Kumpulan kami telah mendapat uh, proses penghasilan batik skrin. Uh, baik, untuk pengetahuan semua, uh, proses penghasilan batik skrin eh uh, mempunyai uh, 14 proses. Uh, proses yang pertama ialah mencipta motif. Uh, proses yang kedua, uh, menyediakan pemidang skrin. Langkah yang ketiga pula uh, cetak corak di atas kertas. Dan uh, langkah yang ke, uh, proses yang keempat ialah uh, proses dedahan. Proses yang kelima, uh, cuci skrin. Proses yang keenam pula sapukan gam. Manakala proses yang seterusnya ialah proses uh, letak skrin di atas kain. Uh, proses yang ke-8 pula keringkan lilin. Proses yang ke-9 pula meletakkan pewarna. Dan lang uh, proses yang ke-10 pula biarkan kering. Langkah yang ke-11 pula iaitu proses pewarnaan kedua. Langkah ke-12 iaitu cuci kain. Dan proses yang ke-13 pula ialah uh, merebus dan membilas kain. Uh, proses ini melibatkan uh, proses merebus dengan air panas bercampur asid, asetik untuk hilangkan uh, lilin yang telah kita letak pada awal-awal tadi. Dan yang terakhir ialah proses ke-14 iaitu keringkan kain. Uh, kita akan menjemur kain di bawah cahaya matahari uh, selama beberapa jam kemudian siap Itu saja uh, daripada kumpulan empat untuk proses penghasilan batik screen Sekian terima kasih Okey Terima kasih kerana menjayakan aktiviti sebentar tadi Jadi saya nak buat satu lagi aktiviti Aktiviti ini pula uh, melibatkan projek penghasilan batik. Di mana saya akan edarkan nombor pada kamu semua setiap awak iaitu nombor satu dan nombor dua. Nombor satu ni saya nak awak buat saya nak awak buat uh, proses penghasilan uh, mencanting batik. Dan yang nombor dua ni pula saya nak awak buat aktiviti uh, mencelup batik Jadi saya akan bagi secara rawak lah kepada kamu semua. Saya akan bagi sekarang lah. Nah, kamu. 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 Nah, ni ha, Okey. Jadi saya bagi tempoh masa selama uh, 20 minit. Untuk kamu hasilkan seni batik ini mengikut kreativiti masing-masing. Dan saya nak kamu persembahkanlah hasil kreativiti, hasil kreativiti kamu kepada rakan sekolah lain. Laginya Kita dah dapat Hasil yang terbaik Dan Saya rasa ini paling terbaik lah Yang saya pilih Jadi Menang untuk hari ini Yang menghasilkan Batik Adalah Betul, kamu! Ya, yeah jadi uh, saya ada sedikit hadiah lah untuk pemenang kita kerana menghasilkan batik yang sangat kreatif jadi ini untuk kamu tapi yang lain jangan risau, jangan sedih saya pun ada sediakan untuk kamu semua juga hadiah sagu hati lah boleh, tak boleh, boleh, kan? boleh. Ha. so, terima lah setiap kamu akan dapat Ini kerana kamu telah menghasilkan Berikut Dan saya kagum dengan apa yang kamu semua lakukan Jadi Sebelum kita nak tamatkan kita mendapat pelajaran Saya nak mm, dua orang sebagai wakil Bagi menceritakan apa aktiviti yang kita lakukan pada hari ini dan bagaimana warisan ini dapat kita pertahankan. Ha, ah, silakan. Saya Cikgu. Hari ini kita belajar tentang jenis batik yang mana jenis batik ni ada empat. Itu batik pelangi, batik canting atau lukis, batik blok dan batik skrin. Yang mana keempat-empat jenis batik ni mempunyai proses penghasilan yang berbeza-beza. Cik. Saya saya cikgu. Uh, saya nak jawab uh, bagi persoalan macam mana kita boleh pertahankan warisan uh, batik. Okey bagi saya uh, salah satu cara yang kita boleh lakukan untuk kita pertahankan warisan batik yang kini semakin dilupakan sekarang. Okey salah satunya adalah kita menggunakan platform media sosial untuk mempengaruhi masyarakat yang mana uh, media sosial ni mestilah semua orang ada kan. Macam WhatsApp, Telegram, Instagram, Twitter. Okay, jadi daripada kita menggunakan media sosial tu dengan benda-benda yang tidak memanfaat. Apa kata kita gunakan media sosial ni uh, untuk mempengaruhi masyarakat Malaysia sekarang dengan perkara yang lebih bermanfaat. Salah satunya adalah warisan kita ni. Macam sekarang lah kita belajar warisan batik. Okey. Dan jadi bila kita mempengaruhi. Lebih-lebih lagi kalau sesiapa yang ada ramai uh, pengikut. Ramai follower. Jadi dia bolehlah mendatangkan lebih baik kebaikan. Dengan mengajak orang ramai menghargai warisan daripada ibu kita sendiri. Uh, rasanya yang tu lah Saja yang saya dapat uh, Cadangkan lah Okay Terima kasih Itu sahaja daripada saya uh, Baik, Jumpa kita kawan. di Kelas yang akan datang Semoga apa yang kita Kongsikan, apa yang saya kongsikan pada hari ini Awak dapat amalkan Dan uh, Sebarkan Kebaikan ini Ay, kepada Rakan-rakan yang lain itu sahaja daripada saya. Terima kasih, Cikgu. Sekian terima kasih.